Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bi haqqi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma aghnina bil 'ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil 'afiyah. Wain at-ta'allum wa at-ta'lim wa at-tadhakkur wa at-tadhkir wa an-naf'a wa al-intifa' wa al-ifada wa al-istifada. والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والوعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين يا رب العالمين. الحمد لله kita sudah selesai pembahasan berkenaan dengan muqaddimatus syarih yang mana punca ataupun ba'ith dia buat kita itu kerana diminta oleh para mubtadi'in, orang yang baru belajar dalam ilmu mantik, terutama dalam matan As-Sulam Al-Munawraq ataupun dia panggil As-Sulam Al-Murawnaq, untuk dia tahu lebih mudah lagi. Dia Al-Mubtadi'in di situ bukan bermakna baru belajar dah. Okay. Al-Mubtadi'in, kalau tengok dalam Hasyiah Al-Bayjuri ala Fathil Qarib, syarah matan Abi Syuja', dia kata apa? Mubtadi'in ni dia tidak boleh taswir masalah. Dia tidak boleh taswir masalah. Maknanya apa? Dia bukan baru belajar dah. Dia bukannya ta'rif bagi baru belajar dah. Dia ta'rif bagi tidak boleh seseorang itu mentaswirkan suatu masalah. Kalau mutawassit boleh taswir masalah, tak tahu dalil. Tak tahu iqabatid dalil. Kalau muntahi baru tahu iqabatid dalil. Jadi, mubtadi ni ialah orang yang tak boleh nak taswir masalah. Jadi, kalau orang yang mengaji lama dah, mengaji 8 tahun dah, mengaji 10 tahun dah, tapi mantik tak boleh nak taswir lagi masalah, contohnya. Sulam tak boleh lagi nak taswir masalah, contohnya. Maka dia panggil sebagai mubtadi'in. Dia panggil sebagai apa? Sebagai mubtadi'in walaupun sudah lama belajar. Sebab apa? Sebab dia tidak boleh taswir masalah. Tambah-tambahlah min babil aula iqamatud dalil. Ha tu. Jadi dia tidak tertakluk kepada baru belajar dok. Kalau dah belajar berbelah tahun sekalipun tapi tidak nak boleh taswir masalah tak mantik itu, dia tetap dipanggil mubtadi'in. Habis. Jadi masuk kita wa qala syaikhun nazim rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa bi'ulumikum wa bi'ulumi masyayikhina fid dharain amin ya rabbal alamin. Kata pengarang al-imam al-syaykh siapa dah? Al-imam al-syaykh Abi Zaid Abdul Rahman bin Muhammad al-Saghir al-Akhdari rahimahullahu ta'ala anhu wa ardah, dia kata bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي قد أخرج نتائج الفكر لأرباب الحجا وحط عنه من سماء العقل كل حجاب من سحاب الجهل حتى بدت لهم شموس المعرفة رأوا مخدرتها مكشفة. Jadi kita ngaji syarah matan ni, kita akan syarah secara matan kemudian secara syarah dia sendiri. Jadi kata musanif bismillahirrahmanirrahim sudah terang dalam minggu lepas sudah tu muqaddimatun. Kalau siapa ada kitab muqaddimatun, muqaddimatun ai hadhihi muqaddimatun. Kalau tak ada, tak ada. Alhamdulillahillazi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hija. Alhamdulillahillazi qad akhraja, tu dia panggil asyattul awwal. Tu dia al-arud. Asyatrul awal nataijal fikri li arbabil hija, dia panggil asyatrul thani. Asyatrul thani ataupun dia panggil asyatrul awal tadi sebagai sadrul bait. Itu yang kita kata dulu tu, sadrul bait, depan bait.
Kemudian yang kedua jantai ijal fikri ila akhirih itu dia panggil ajzul bait. Dia panggil ajzul bait. Jadi gabungan antara syatrul awal dengan syatrul thani dia panggil satu bait. Dia panggil apa? Satu bait. Itu dia panggil satu bait. Itu dia panggil gabungan antara syatr awal dengan syatr thani dia panggil satu bait. Okey. Ha, jadi ini adalah majas majas. Ini adalah bahar rajas. Bahar rajas. Dia panggil apa? Bahar rajas. Jadi ada dua pandangan di dalam ilmu arud. Dia kata macam mana nak kira satu bait? Ha, ada yang kata satu bait itu ialah alhamdulillahillazi qad akhraja satu. Ata ijal fikri li arbabil hija dua. Ha, tu pandangan dhaif. Pandangan yang sahih ialah dua itu satu bait. Alhamdulillahillazi qad akhraja ata ijal fikri li arbabil hija itu satu. Ha, okey. Habis tu arub. Okey. Dia kadang-kadang kalau dalam syair ni kalau ada huruf belakang sama, bukan huruf kalimah tu. Contoh alhamdulillahillazi qad akhraja. Ata ijal fikri gara-gara akhraja juga contohnya. Akhraja juga contohnya. Syatrul awal akhirnya dengan akhraja, syatrul tsani akhirnya dengan akhraja. Mana-manalah. Yang mana kalimah tu sama. Maka tu dipanggil boleh jadi boleh jadi ita. Dia panggil istilah arut. Dia boleh jadi ita. Ita ni ialah atas pandangan kalau kata satu bait itu ialah satu rangkap tu. Alhamdulillahillazi qad akhraja satu. Atau ijal fikri li arbabil hijjah dua. Okey. Jadi bila ada belakang sama akhraja akhraja dia panggil ita. Kalau tidak ada makna yang lain. Akhraja pertama dengan akhraja kedua, dua-dua sama makna, dua-dua sama kalimah lafaz dia, maka dia panggil ita. Hak tu dia panggil cacat dalam bahar, cacat dalam syair. Tapi kalau dua-dua tu perkataan sama tapi makna lain-lain, dia tidak panggil sebagai ita. Dia tidak panggil sebagai ita. Ataupun dia itu atas pandangan yang qaul sahih ialah alhamdulillahillazi qad akhraja asyatrul awal dengan asyatrul thani itu adalah satu bait. Bukannya asyatrul awal satu bait, asyatrul thani satu bait, tak. Asyatrul awal satu bait, asyatrul thani satu bait. Ah tu dia panggil satu bait bila satu bait walaupun belakangnya sama, akhraja akhraja contohnya ataupun hija hija contohnya, walaupun dia tidak panggil sebagai ita. Dia tidak panggil sebagai ita. Tu sebab dia satu rangkap bait. Yang nak panggil ita ialah dua bait. Dua bait yang hujungnya sama. Kalimah dah sama makna. Hak tu dia panggil ita. Kecacatan dalam apa? Habis. Sebermula segala puji itu mustahak bagi Allah, milik Allah, tertentu bagi Allah. Ha, tu semua lamul ikhtisas, lamu al-istihqaq, lamul ikhtisas, lamul milki. Itulah. Okey. Kita dah bahas dulu. Qad akhraja, yang mana Allah Ta'ala itu sungguh telah menzahir ia Allah. Alif tu aliful itlaq. Alif tu aliful itlaq, bukan aliful tathniyah untuk menunjukkan dua orang. Aliful itlaq li darurati syi'ri. Aliful itlaq li darurati syi'ri. Alif itlaq semata-mata alif kosong untuk dia itu darurah syi'ri. Jadi Allah Ta'ala yang telah mengeluar ia, telah menzahir ia Allah, apa dia? Maf'ulun bih. Nata'ijal fikri. Al-fikri mudhaf ilaih. Buah-buah fikiran. Tu. Buah-buah fikiran. Natijah-natijah fikiran. Okey. Kepada siapa tu? Li arbabil hijah. Alam tu ta'aluk kepada akhraja. Keluar tu, zuhir-zuhir tu, bagi al-arbabil hijah, bagi segala orang yang mempunyai akal. Al-hijah, al-aql, arbab, ay al-ahl. Al-ahl, orang-orang yang mempunyai al-hijah, akal. Jadi, Allah Ta'ala telah menzahirkan buah-buah fikiran, natijah-natijah, nataij jamak bagi natijah. Natijah-natijah berfikir untuk orang-orang yang berakal. Okay. Satu, dua. Ini dia panggil. Baik, yang kedua. Satrul awal dia. Wahabba anhu min sama'il aqli. Satrul awal, satrul thani. Kulla hijabin min sahabil jahli. Ini bahar rajas. Bahar rajas. Mustaf'ilun, mustaf'ilun, mustaf'ilun.
mustaf'ilun, mustaf'ilun, mustaf'ilun. Dan ini kebanyakan bahar yang digunakan oleh para ulama untuk buat nazam. Kerana bahar rajas ialah bahar yang paling senang nak hafal. Bahar yang paling senang nak hafal. Okey. Jadi nanti insya-Allah kita akan share lah semua bahar yang ada dalam Imaru. Ada belah-belah je. Ya, baca lah yang kita share post pun tulisan tu, baca lah. Dia panggil istitrat dia panggil. Tu sambil-sambil video ni sebelum nak pergi kelas yang seterusnya, dia ada istitrat dari sudut bayan yang tertentu dan sebagainya yang berkaitan dengan fun kita ni, kita akan share lah. Jangan tak baca pula, tak baca tertinggal. Okey. Wa hatta anhu min sama'il aqli, wa hatta, dan menghilang ia, ya Allah, daripada mereka itu, mereka itu arbabil hija. Tu min sama'il aqli, min sama'il aqli ay al aqlu kas sama'i. Dia panggil idhafat musyabbah pada musyabbah bih. Dia panggil apa? Idhafat musyabbah kepada musyabbah bih. Sama'il aqli ay al-aql kasama, akal yang seperti langit. Jadi menghilang ia, ya Allah, daripada mereka itu arbabil hija. Tu dari daripada akal, daripada langit akal, yakni akal yang seumpama langit. Hilang apa? Maf'ulun bih, kullu hijabin, akan setiap kegelapan, ataupun setiap bukan kegelapan, setiap galangan, setiap penghalang, setiap tutupan. Okay. Allah Ta'ala angkat hijab tu. Kita ni bodoh, Allah Ta'ala angkat hijab jadi seri. Kita ni ada zulmah lepas otak, dalam hati, susah nak masuk ilmu. Allah Ta'ala tarik jadi masuk nur. Min sahabil jahli, daripada awan kejahilan, yakni al-jahlu kas sahabi. Ini pun sama, idhafat musyabbah bi kepada musyabbah. Tu misahabil jahli ay al-jahlu kas-sahabi, iaitu jahil yang seumpama awan. Tu apa jahil yang seumpama awan? Iaitu wajah syabah dia dari sudut imtina', terhalang, tertutup. Awan menutup langit, begitu juga kejahilan menutup nur nak masuk dalam hati. Tu okey, habis. Hatta badat lahum syumusul ma'rifah, dia tutup tu, dia buka hijab tu, dia buka hijab sehingga ghayah, hatta lil ghayah, sehingga badat nyata ya bagi mereka itu arbabil hijab, nyata apa dia? Fa'in, oleh syumusul ma'rifah, oleh matahari pengenalan, yakni al ma'rifatu kasyumusi. Pengenalan yang diibaratkan seperti matahari. Itu dalam kitab Faridah pun ada, syumusul ma'rifah. Jadi matahari pengenalan. Tinggal dah idhafat musyabbah bih kepada idhafat musyabbah kepada musyabbah bih. Satu sama ila aqli, sahabil jahli, syumusul ma'rifah. Tu dia panggil hebatlah baik. Okay, boleh idhafat musyabbah musyabbah bih, ada usul-usul yang balaghah dan sebagainya. Nanti dia terang dalam syarah. Ra'au mukhaddaratiha munkashifah. Tu melihat oleh mereka itu arbabil hija, mukhaddaratiha maf'ulun bih. Mukhaddaratiha, mukhaddarat ni, mukhaddaratiha, mukhaddaratil ma'rifah. Mukhaddaratiha, mukhaddaratil ma'rifah. Mukhaddarat ni ibarat pengantin-pengantin yang ditabirkan dia, kan pengantin tu. Jadi arbabil hija melihat melihat ma'rifah-ma'rifah, pengenalan-pengenalan yang ditabirkan, yang ditutupkan. Mungkashifah, hal keadaan nyata. Tu mungkashifah, hal keadaan nyata. Dia nampak itu benda yang tertutup, benda yang telah ditabirkan, dia nampak secara jelas hal keadaan nyata. Seperti pengantin-pengantin yang ditabirkan dia, ditabir, tabir sama ada tabir, tabir di sebalik tabir, dia tak pakai tabir pun, dia tak pakai niqab, dia pakai dia duduk di sebalik tabir, ataupun dia pakai niqab dan juga purdah dan sebagainya, itu tabir untuk diri dia. Sekira-kira kalau malam pertama tutup laki buka, oh terkejut. Tok guru buat misalan, oh kalau orang tak pernah tengok perempuan, tiba-tiba malam pertama tengok perempuan, terkejut dia. Gitu.
Suara sebab bau nampak. Itu dia panggil mukhaddarat. Pengantin-pengantin yang ditabirkan dibuka. Nyata. Habis itu matan. Wa qala syarihu rahimahullahu taala wa nafa'anallahu bi ulubihi fid dharain amin. Kata syarih rahimahullah, aqulu ay aqulu fi hadha syarhi. Aqulu ay aqulu fi hadha syarhi. Telah berkata ia oleh aku pada ini syarah. Alhamdulughatan. Alhamdulughatan. Lughatan boleh i'rab macam-macam. Idza sahhal i'rab sahhal makna. Lughatan boleh dengan kata mansub binaz'il khafid. Kita dah belajar dulu dalam bab terakhir, bab jurumiyah, al-mahfudhat. Ada di situ, ada mahfudhat ialah mansub secara majazi. Mansubat ialah mansub secara hakiki. Mahfudhat boleh mansub secara majazi bila dihazahkan harah jar. Harah jar dihazahkan, dia jadi mansub. Dia panggil mansub binaz'il khafid atau dia panggil mansub bihadfil khafid. Mansub dengan dihazahkan benda yang menjarkan dia. Tu, okey. Jadi lughatan boleh i'rab ai fi lughatin ataupun fil lughati, pada lughah, maka dia dibuang fi jadi lughatan. Bila lughatan mansub binaz'il khafid, atau nak jadikan dia itu hal seperti mana yang ditakwilkan oleh al-Imam Syekh Nawawi Al-Bantani rahimahullah taala kitab Tijanud Darawi, lughatan ataupun syara'an ai hala kaunihi syar'iyyan. Ini kita kena tambah takwil. Kita boleh nak buat hal tapi kena takwil. Takwil jadi isi wasah. Hala kaunihi hala kaunil hamdi itu lughawiyan. Kena tambah ya nisbah, kerana itu dia panggil isim nisbah. Isim nisbah termasuk pada isi wasah. Okey, habis. Dari sudut lughah, al-thana'u bil kalami, bermula puji itu dengan kata-kata, alal mahmudi, atas yang dipuji, bijami disifatihi, dengan cantik sempurna ataupun cantik sifat-sifatnya, sifat-sifat Allah, bijami disifatihi ai batu basababiyah. Ai bisababi sifatihil jamilah. Jamili sifatihi sepatutnya sifat al-jamilah. Ini dia panggil idhafat sifat kepada mausuf. Sifat dia jamil, mausuf dia sifat. Sifat-sifat yang jamil. Tapi di idhafat dia panggil idhafah sifat ila mausufihi. Tu. Jadi bijamili sifatihi ay bisababi sifatihil jamilati wa kamalatihil azimati. Bisababi sifatihil jamilati wa kamalatihil azimati. Tu dia bagi huraian dia. Okey. Jadi kalau siapa yang mengaji nahwu dulu, macam mana nak tahu khabar dia? Kita kata as-sana'u bil kalami 'ala al-mahmudi bi jamili sifati. Okey. Nak buat khabar mana? Boleh buat dua cara. Kita dulu kajian, mengajar apa? Kaedah, bagi kaedah dulu. As-sana'u mubtada' bil kalami, tak apalah, bil kalam ba tu. As-sana'u bil kalami ai as-sana'u thabitun au kainun bil kalami. Batu muta'alak yang mahzuf. Kena beritahu muta'alak yang mahzuf, takdirlah sendiri. Kainun ka mustaqirun ka maudu'un ka, ikut kesesuaian. Tu. Ataupun athana'u waqi'un bil kalami, terjadi pada kalam. Alal mahmudi. Alal mahmudi, yang mana kalam itu pula alal mahmudi kainun alal mahmudi, yang jadi iyo sana yang wakil fil kalam itu ke atas yang dipuji, bijamili sifati. Jadi alal mahmudi bijamili sifati, ada zara, ada jar majrur dua. Jadi kalau ikut kaedahnya, sama ada kita nak i'rabkan bijamili sifatihi sebagai khabar, dan alal mahmudi itu tak ada mahal, tidak ada mahal, sekadar jar majrur, ataupun kita nak buat alal mahmudi itu adalah khabar pertama, bijamili sifatihi khabar kedua. Boleh tak? Sah. Okey, sah belaka. Kita dalam kaji kaedah dulu jurumnya.
Apa tahu tu settle. Wa urfan, Atah baik kata lughatan. Wa urfan, urfan ay istilahan. Dari sudut uruf, yakni uruf ahli mantik, istilah ahli mantik. Apa dia? Fi'lun yumbi'u an ta'zimil mun'imi. Ayat tu. Wa urfan fi'lun, merupakan satu fi'il. Yang mana fi'lun isim am, bila selepas dia adalah fi'il, maka fi'il itu jadi jumlah sifat bagi isim tersebut. Fi'lun yumbi'u an ta'zimil mun'imi. Yumbi'u, yang terbina ataupun terberi paham, an ta'zimil mun'imi, daripada menta'zimkan, membesarkan yang pemberi nikmat, iaitu Allah. Bisababi in'amihi in'abil mun'im, dengan sebab pemberian nikmatnya, nikmat mun'im, alal hamidi, atas orang yang puji, au ghairihi ghairil hamidi, ataupun selainnya, selain daripada hamid. Okey. Jadi dikata apa, dari sudut istilah alhamdu tu adalah satu perbuatan yang terbina ia perbuatan, ataupun diberi paham ia perbuatan, an berkenaan ta'zim, membesarkan mun'im, iaitu Allah, dengan sebab pemberian ni'matnya nya Allah mun'im, atas orang yang puji, sama ada atas orang yang puji ataupun kepada orang lain. Aduh. Okey, tu kita mudah-mudah tu kita tak takdir. Ha, takdir. Fi'lun yumbi'u an ta'zim ay fi'lun yumbi'u thabitun an ta'zimil mun'imi. Ha tu. Okey. Ha tu, bisababi in'amihi 'alal hamidi aw ghairihi. Ha tu. Mudah-mudah tu. Ha tu. Okey. Istilahan, dari sudut istilah, satu perbuatan yang menunjukkan perbuatan tersebut menjunjung, membesarkan Allah SWT sebagai pemberi nikmat, sama ada ke atas kita sendiri yang puji ataupun orang lain. Ha, ni makruh dah, tak ada masalah. Aduh. Habis. Wasyukru lughatan, dan bermula syukur. Ha, waw tu istiqnah. Kita bagi dia istiqnah. Istiqnah ni ialah ibtida'ul kalam lah. Istiqnah ni ibtida'ul kalam, makna selepas waw itu di i'rab sebagai mubtada' lah. Wa syukru, dan bermula syukur itu, lughatan ay hala kaunihi lughawiyan, ataupun lughatan ay fil lughati. Huwa, adalah ia syukur. Khabar alhamdu ialah puji, istilahan ay fil istilahi, ha, pada istilah. Ha, pada istilah apa tadi? Iaitu fi'lun yumbi'u an ta'zim ila akhirih itu. Ha, itu puji, itu syukur dari sudut lorak. Syukur dari sudut lorak. Tapi kata musannif, ma'a ibdalil hamidi bisyakiri, beserta tukarkan alhamid tadi pada ta'rif syukur pada istilah, alhamdu pada istilah, kepada syakir lah. Sebab ni bab syukur. Aduh. Jadi mana-mana perbuatan yang menunjukkan ta'zim kepada Allah Ta'ala yang pemberi nikmat, itu dia panggil syukur pada istilah. Puji pada istilah, syukur pada lorat. Ha, silap. Syukur pada lorat, puji pada istilah. Habis. Mana tadi? Habis. Ha, itu dari sudut lorat. Wa urfan, dan dari sudut uruf, yakni istilahan. Urfan ay istilahan. Sarful abdi. Ah, tengok sarful abdi idhafat. Mana tu? Idhafat masdar kepada mana? Kepada fa'il dia. Idhafatu min idhafatil masdar ila fa'ilihi. Ah, sarafa yasraf. Ah, okay, sarful abdi. Idhafat masdar kepada fa'ilnya. Sarful abdi. Rentah hamba, yakni rentahan oleh hamba. Rentah oleh hamba. Ah tu, sarful abdi. Rentah, kawal, kuasai oleh hamba itu. Ah tu, kuasai apa? Maf'ul bih. Jami'a ma. Ah, idhafah tu. Jami'a ma an'amallahu bihi alaihi ila ma khuliqa li ajlihi. Ah tu. Jadi sarful rentah
oleh seorang hamba akan sekalian barang. Apa barang? Yakni ni'am. Yakni in'am. In'am, ni'mat-ni'mat. Barang yakni in'am. Segala ni'mat-ni'mat an'am Allah. Tu dia panggil sebagai ma tu ma mausul. Kita jadikan dia ma mausul. Ma ai in'am allazi an'am Allah. Ni'mat-ni'mat yang jadi gitu. Jadi ma mausul lah. Ni'mat-ni'mat yang telah mengurniakan, telah memberi ni'mat ia oleh Allah itu, Allahu fa'il bihi, dengan dia, dengan ni'mat itu, alaihi, atasnya, atas hamba. Tu atas dia, alaihi, alal abd. Tu. Jadi kita halakan, sorfu, halakan, rentahkan segala anggota kita, khususnya hak tujuh ni, ke arah perkara yang yang mana tujuh anggota ini ialah Allah Ta'ala buat dah. Kepada siapa? Kepada mana kita rentahkan anggota tu? Ila ma khuliqa li ajlihi. Tu. Ila mana? Ila ma khuliqa li ajlihi. Kepada barang. Kepada barang yang diciptakan dia. Kan barang? Li ajlihi. Keranonya. Tu. Kerananya nyama. Kerananya nyama. Kerananya nyama. Ila ma khuliqa li ajlihi. Kepada barang yang diciptakan dia, dia barang. Kerananya. Kerana barang. Allah Ta'ala cipta tangan. Kerana apa? Nak bagi dengan tangan ni untuk sedekah. Pegang kitab. Pegang Quran. Pegang tangan isteri dan sebagainya yang halal dari sudut syarak dan perkara-perkara sunat ataupun wajib. Maka itu dia panggil ma khuliqa li ajlihi. Tangan ni diciptakan kerana memang untuk fungsi tangan itu, bukan untuk dia buat maksiat. Maksiat bukan fungsi tangan. Semua anggota kita adalah fungsi dia buat taat semata-mata. Tapi kita pilih jalan maksiat, itu salah kita. Kita pilih jalan maksiat tu, itu salah kita. Tu. Tu istilah, dari sudut istilah syukur. Habis tu watahqiqul kalami fil basmalati, dan bermula tahqiq, bermula huraian secara mendalam. Bermula kata-kata huraian secara mendalam. Watahqiqul kalami fil basmalati, tu fil basmalati, pada basmalah. Walhamdalati, pada hamdalah. Wasyukri, pada syukur. Walmadhi, pada madah. Lughatan wa urfan, sama ada secara lughah ataupun istilah. Wan nisbatu, wan nisbati, wan nisbati, Allah berkata basmalah lah kau. Wan nisbati baina thalathati khabar. Bawa khabar dia. Khabarnya fi risalatina ay kainun thabitun mustaqirrun fi risalatina. Dia tak semestinya isim nak jadi muta'alak khabar. Tak semestinya isim fi'il boleh. Kainun jadi kana. Kana fi risalatina, yastaqirru fi risalatina, wa yaqa'u fi risalatina. Jangan-janganlah. Okey. Apa dia kata? Dan bermula tahqiq kalam, iaitu penerangan secara kata-kata yang mendalam tu, pada penerangan basmalah, hamdalah, syukur, madah. Madah ni dia tak urai sini. Madah ini ialah puji juga, tapi puji yang iltirari, atas perbuatan yang iltirari. Kalau alhamdu, kita puji perbuatan yang ikhtiari, yang baik. Kalau almadhu, kita puji perbuatan yang iltirari. Ya, apa maksud iltirari? Maksudnya dia terpuji dah. Tak perlu pada pujian pun dia puji dah. Seperti Nabi SAW, Allah SWT, dia terpuji dah al-madhu. Al-madhu lagi pula alhamdu. Al-madhu apa dia? Perbuatan dia itu memang terpuji dah. Tak perlu kepada pujian orang. Diri Nabi SAW itu terpuji dah. Diri Allah SWT itu terpuji dah. Dia buatlah apa pun, terpuji dah. Tak perlu kepada ujian. Tu al-madhu.
Itu Al-Imam Al-Jazari buat satu syair tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia panggil Al-Midhatul Jazariyah. Ha, dicarilah dalam PDF. Al-Midhatul Jazariyah. Ha tu. Habis. Okey, itu dia kata penerangan berkenaan basmalah, hamdalah, syukur, madah pada lughah dan uruf, dan nisbah antara tiga-tiga, kaitan antara tiga-tiga tu, basmalah, hamdalah, syukur dan wal madah itu. Aduh, tiga-tiga tu dia sekalikan syukur dengan madah kot, jadi tiga. Okey. Dia tegak secara tahqiq tu pada mana? Kainun, kainun tu khabar dia. Jadi fi fi risalatina itu adalah ta'aluk bagi muta'allak yang mahdud takdiru kainun au mustaqirun au waqi'un, ikutlah itu khabar dia. Jadi fi risalatina ni adalah muta'allak bagi khabar yang mahdud. Ha. Kalau nak kata fi risalatina khabar boleh tak? Boleh, tapi tak apa nak kenalah. Dia panggil khabar secara majazi, ya, hakikat dia muta'allak ya khabar. Tu. Eh? Ah, pada risalah kami, risalah Syekh Ahmad Adam Manhuri ni, apa dia? Kashfil lithami. Ah, kashfi tu badalah, badal bagi risalatina. Pada kata tajuk dia kashfil lithami an mukhaddaratil afhami. Ah, tu tajuk kita yang bahaskan secara detail basmalah, hamdalah, syukur, madah, hamd secara sempurna dan kaitan antara kesemua yang tersebut. Habis. Ah, itu mukaddimah dia dalam bab syukur dan alhamdulillah. Kemudian kata musannif rahimahullah, wallahu alamun ala dzatil wajibil wujudi, dan bermula Allah. Wallah bermula Allah, ai lafzullah, dan bermula lafaz Allah itu khabar. Alamun itu isim alam, ala dzati atah dzat yang sifat, al wajibi yang wajib, yo al wujudi yang wajib, yang wajib yang wujud, al wajibi sifat bagi azati, ala dzat atah dzat yang wajib, yo yo dzat yang yang bersifat wujud. Wajibil wujud, kadang-kadang ada yang diidhafat, ada setengah idhafat wajibil wujud, okey, ada setengah idhafat wajibil wujud ni dia buat bagi sifat. Okey, dia buat bagi sifat. Okey, dia buat bagi sifat. Kau ada nuskhah lain? Tengok sekejap. Ah, betul lah, dia buat bagi sifat. Setengah sifat, setengah sifat. Setengah risalah, setengah kitab, dia panggil wajibil wujud. Alamun ala dhati wajibil wujud. Itu. Kalau al-wajibil wujudi, sifat-sifat lah. Okay. Ala dhati atas satu zat, al-wajibi yang wajib, al-wujudi. Kalau dobit tu guru, al-wujudi lah. Kan? Tapi macam muskil tu. Wajib yang, zat yang wajib yang ada. Macam pelik ke? Macam pelik ke? Okay. Yang wajib boleh. Tak apalah tu. Nak buat macam mana kan? Wajib boleh wujud. Tak apalah tu. Alamun, iaitu satu alam. Dah Allah Ta'ala isi alam ke? Allah Ta'ala isi alam ke? Dah, bukan makna alam yang kita faham tu. Tu, bukan makna alam yang kita faham tu. Tu. Okay. Yang nak kata isi alam Allah Ta'ala, Allah, nama Allah tu, bukan Allah Ta'ala alam. Nama Allah tu, ismullah, Allah tu, dia panggil isim alam. Isim alam. Isi alam apa dia? Isi alam, isi alam ni ialah satu kata yang menunjukkan khas kepada yang tertentu, terus kepada yang khas kepada yang tertentu. Zaidun khas kepada yang Zaid saja, yang bernama Zaid saja, tak ada hal lain. Muhammad khusus bagi Muhammad saja, yang bernama Muhammad, hal lain tak kena. Tu. Okey. Jadi dia satu satu nama isi alam. Tu.
yang mana kita tidak dapat tergambar pada akal oleh tak ada. Ha, yang panggil al-wajibil wujud. Ha, kalau mungkin al-wujud, jeng. Mustahil wujud lagi jeng. Ha, jadi, sebab apa dia kaitkan al-wajibil wujud? Ha, sebab apa dia kaitkan al-wajibil wujud? Untuk menguatkan sahaja bahasanya Allah Subhanahu Wa Taala ini satu zat yang kekal, yang mesti ada, yang tidak menerima tiada. Ah tu. Okey. Ah tu dia panggil wajib pada akal. Wajib ai wajib aqlan. Al wajib ai aqlan. Ha, al wajib ai aqlan, bukannya syara'an, bukannya adatan. Habis. Wa akhraja, dan bermula lafaz akhraja itu. Ah dia kita kena takrir lafaz sebab bukan nak akhraja tu. Wa akhraja ai wa lafzu akhraja, dan bermula lafaz akhraja itu kainun sabitun, adalah sabit ia, adalah ia, ia akhraja lah. Fa akhraja tu bima'na awhara, ta'aluk bagi muta'alak khabar yang mahduf takdiruhu kainun aw sabitun mustaqirun bima'na awhara, akhraja dengan makna jelas ia. Tu jelas ia, menjelaskan ia, menjelaskan ia, ia Allah akan buah-buah fikiran. Habis. Wan nataiju, dan bermula makna, bermula makna lafaz nataij. Wan nataiju ai walafzun nataiji, itu khabar jam'u natijatin, dia itu merupakan jamak bagi natijah, natijatun, natijatani, nataij. Wahia, dan bermula dia, dia an natijah, waw istiqnaf, waw istiqnaf, dia panggil waw istiqnaf bayani. Sebab apa? Jawabun amma yuqal, dia panggil. Ia merupakan jawab bagi barang yang disoal ataupun barang yang dikata. Mana? Bila kita kata wan nataiju jam'u nataiji natijatin, dah apa benda natijatin tu? Wahia. Dia jawab bagi jawabun amma yuqal ataupun jawabun amma su'al muqaddar. Jawabun amma su'al muqaddar. Tu jawab bagi soalan yang muqaddar, yang ditakdirkan. Wahia, dan bermula dia, dia natijah al-muqaddimatul lazimatu lil-muqaddimataini kal-alamu. Okey, habis. Wahia, dan bermula dia, dia natijah, hiya tu mubtada' khabar al-muqaddimatu, muqaddimah, sifat al-lazimatu, yang lazim ia, ia muqaddimah lil muqaddimataini, bagi dua muqaddimah, bagi dua, dua apa, dua muqaddimah. Sepatutnya aduh, ada kritikan beberapa lah hawashi, sepatutnya musanif sebut, sepatutnya yang yang bagusnya ialah sebutnya al qaulul lazim lil muqaddimataini. Aduh, sepatutnya disebut al qaulul lazim fil muqaddimataini, ataupun al-qadiyatul lazimatu lil muqaddimatain. Tu dia tak boleh kata muqaddimah. Sebab apa? Sebab muqaddimah itu dinamakan muqaddimah kerana dia ialah juzuk dalil, kerana dia ialah juzuk dalil, kerana dia ialah juzuk dalil. Dia juzuk dalil. Bila kita nak merujuk kepada sebahagian daripada dalil, boleh dipanggil muqaddimah. Muqaddimah ada dua, surah wa kubra. Muqaddimah ataupun dia panggil premis yang pertama, dia panggil muqaddimatus sughra. Premis kedua, muqaddimatul kubra. Yang ketiga, natijatul, itu dia panggil qiyas basit. Dia panggil apa? Qiyas basit. Itu tak apalah, qiyas basit. Kalau qiyas murakkab lebih daripada dua muqaddimah, dia panggil qiyasul murakkab. Itu nantilah. Jadi nataij ni ialah dia panggil bara'atul istihlal. Tak apa lagi, terang dulu. Muqaddimah yang lazim ia, ia muqaddimah bagi dua muqaddimah. Sepatutnya seeloknya, kata ulama lain, bukan muqaddimah tapi al-qawlu ataupun al-qadiyyatu. Sebab muqaddimah ni nak sabit muqaddimah, tidak akan dinamakan muqaddimah melainkan dia itu juzuk daripada dalil. Kalau saya saja nak kata, tu lebih baik dengan ibarat qadiyah atau ibarat al-qawlu. Al-qawlul lazim atau al-qadiyyatul lazimah. Tu. Okey. Jadi macam mana hak ni? Syarah salah hak? Dah, syarah dia panggil tasamuh untuk mubtadi. Dah hitap untuk mubtadi.
Ini tak untuk mubtadi. Ini bahasa apa yang mudah faham, sudah lah. Dia tak kira. Kalau hak yang jenis yang fokus ibarat dah muntahi dah, mutawasil, dia mula kritik lah. Oi, tak sepatutnya gini. Sepatutnya gini. Dia tak apa lah mubtadi. Gitu. Okay? Bukan kata salah. Tapi sepatutnya gitu. Tu. Habis. Ada cetakan al-qadiyah al-azimah. Itu hak tu lebih aula lah. Wa huwa min babil aula. Dia kena al-qadiyah al-azimah. Tak apalah. Fi nuskhatin lah tu. Nuskhah kita ni, dia panggil, apa nama? Muqaddimah. Ini dia pergi. Tu. Ni pun muqaddimah. Ada qadiyah tu. Qadiyah tu. Tu aula. Itu tu aula qadiyah ataupun al-qaul. Dua tu. Mana-manalah yang bukan muqaddimah, yang menunjukkan dia itu ayat. Dia menunjukkan itu ayat. Qadiyah pun boleh, al-qaul boleh, al-ayatu boleh, ikutlah. Tapi kalau muqaddimah, bila sebut muqaddimah, dia sensitif sikit dalam mantik. Kena ingat gitu. Bukan maksud salah. Tak tahu kita kata muqaddimah, betul tak salah bagi kita sebab kita ada sudut lughah muqaddimah sudah. Tapi dari sudut istilah mantik, bila sebut muqaddimah, dia satu istilah yang sensitif. Muqaddimah ni menunjukkan dalil. Dan sedangkan kita nak terang ni bukan dalil. Kita nak terang benda yang melazimi natijah je. Tu. Jadi, muqaddimatain. Dia ada dua muqaddimah, satu natijah. Muqaddimatain itu dia panggil sebagai tiga benda. Lebih lah. Dia boleh panggil sebagai tiga benda. Satu, dia panggil malzum. Apa? Dia panggil malzum. Yang kedua dipanggil qiyas. Dia panggil qiyas. Muqaddimatain ini, muqaddimatain, dua muqaddimah. Dia panggil qiyas. Dia panggil qiyas. Yang ketiga dipanggil dalil. Itu baru dalil. Muqaddimatain tu baru dalil. Okey, baru dalil. Kalau al-muqaddimah al-lazimah tu, al-muqaddimah al-lazimah tu, hak tu nak pergi kepada natijah. Sebab dia takrifkan natijah. Natijah tu apa dia? Muqaddimah yang lazim. Tak, bukan muqaddimah yang lazim. Hak tu qadiyah yang lazim daripada dua muqaddimah itu. Jadi muqaddimatain boleh panggil malzum, dia akan panggil qiyas, dia akan panggil dalil. Okey. Itu dia panggil muqaddimah. Kal 'alamu hadithun ai ka qaulika 'al 'alamu hadithun. Kena takdirlah. Tak baca kal'alami lah. Kal'alamu ay kal'aulika al'alamu hadithun. Al'alamu itu natijah daripada dua perkara yang muqaddimah. Jadi natijah al'alamu hadithun ini, dia boleh panggil empat benda. Dia boleh panggil empat. Yang pertama dia panggil madlul. Tadi dalil, ni madlul. Yang kedua dia boleh panggil maqis. Dia panggil maqis. Muqaddimatain tadi qiyas. Hak ni maqis. Dia panggil maqis. Yang ketiga dipanggil lazim. Tadi malzum, lazim. Tu dia kata, natijah tu dia muqaddimah al-lazimah. Tak. Qadiyah yang lazimah. Sebab natijah tu bukannya susunan juzuk dalil dah. Tak. Memang dah dalil dah. Dia panggil madlul. Bukan dalil, dia panggil madlul. Natijah tu bukan dalil, tapi madlul. Sedangkan muqaddimah tu untuk dalil. Tadi, jadi dia takrifkan natijah sebagai muqaddimah, tak berapa lah. Dia panggil istilah mantiknya tak berapa nak tepat lah. Sebab muqaddimah itu dalil. Sedangkan natijah itu bukan dalil, tapi madlul. Nak disampaikan kepada benda tu. Dia panggil madlul atau mafhum. Tu. Yang keempat dia panggil sebagai natijah lah. Jadi empat benda boleh panggil. Lazim, madlul, maqis, natijah. Itu al-alamu hadithu. Dia panggil apa? Natijah. Yang mana al-alam al-harithu itu sifat al-lazim. Yang melazimi, yang lazim ia. Yang lazim ia al-alamu harithu itu. Al-alamu harithun al-lazimu. Yang lazim ia al-alamu harithu itu. Ataupun yang lazim ia. Yang lazim ia qawl. Yang lazim ia qawl. Al-qawlu sabiq. Mana? Al-alamu al-harithu. Al-alamu harithu. Yang lazim liqaulina, bagi kata kita. Ini baru qadiyah. Ini baru apa nama? Bukan baqis, bukan naqis. Maqisun. Usul fiqh kena mengaji usul fiqh. Mana maqisun, mana maqis alaih, tubik qiyas. Maqisun min qaf yasin. Bukan naqis, bukan baqis, salah belaka.
Apa tadi? Jadi dua mukadimah. Al-alamu hadithun wa kullu al-alamu mutaghayyirun wa kullu mutaghayyirin hadithun. Itu dia panggil mukadimah. Mukadimah sughra dia al-alamu mutaghayyirun. Yang kedua wa kullu mutaghayyirin hadithun, ini dia panggil qiyasun basit. Ataupun dia dalam lagi qiyasul iqtirani. Nanti kita jumpa. Qiyasul basit satu, dan satu lagi nama dia qiyas al-iqtirani. Okey, alis qiyas al-iqtirani. Dalam isyaruji dia tubik 6 qiyas al-iqtirani. Sini tak ada. Nanti kita cerita lah tu bila sampai bab. Kita ambil kita isyaruji. Hasyiah al-Hifni ala al matla' ala syarah isyaruji. Itu. Jadi bila kita tahu malzum apa malzum dalil apa nama tadi malzum dalil qiyas makis tu, okay, maka dia bagi tiga natijah. Kalaulah dapat dalil mesti dapat madlul. Lazim daripada dapat dalil mesti dapat madlul. Okey. Bukan dia panggil bukan. Dia panggil kalau dapat dalil mesti dapat madlul. Satu. Dapat dalil, mesti dapat madlul. Yang kedua, kalau dapat kias, dapat hak mukadimah dua tu, dapat sempurna, dapatlah makis dia. Dapatlah makis dia ataupun natijah dia. Tu. Apabila dapat kias dia, maka dapatlah natijah dia. Dua. Yang ketiga, apabila dapat malzum dia, mesti akan dapat lazim dia. Apabila dapat malzum dia, mesti dapat lazim dia. Apabila dapat malzum dia, mesti dapat lazim dia. Tu. Boleh? Tiga. Lagi sekali. Bila dapat dalil, mesti dapat madlul. Bila dapat qiyas, mesti dapat natijah. Yang ketiga, bila dapat malzum, mesti dapat lazim. Bila dapat malzum, mesti dapat lazim. Habis. Tu nataij. Dan nataij ni ialah bara'atul istihlal bagi dalam dia. Kenapa bara'atul istihlal? Sebab dia itu merujuk kepada nataij, yang mana nataij itu berlaku dalam bab qiyas, dan itu min ahammil bab. Apa dia? Min ahammil bab. Bab yang paling penting, maqasidut tasdiq dia bagi. Maqasid yang pertama, maqasid yang utama dalam ilmu mantik ialah nak bina qiyas tu ya. Maknanya qiyasun mantiqiyun. Qiyasun mantiqiyun ala sahihi bisyurutihi. Ala sahih bisyurutihi. Ya sahih. Sebab kita nanti akan tengok qiyas mujassimah ada, qiyas mu'tazilah ada, yang nanti kita akan cerita bab qiyas nanti. Yang mana mereka itu menggunakan qadiyah, qadiyah juga tapi salah. Macam mana salah? Tak kena syarat dia. Tu. Okey, tu nantilah. Jadi natijah tu dia panggil bara'atul istihlal. Sebab apa? Dia asal pada natijah. Natijah apa dia? Natijah bagi qiyas. Yang mana qiyas merupakan salah satu bab yang sangat penting, dan bahkan itu yang paling penting dalam mantik sebenarnya. Sebab apa tak orang kata pula? Sebab apa tak mengaji qiyas ya? Dah kata mantik itu penting bab qiyas ya? Sebab nak faham qiyas kena faham qadiyah dulu. Nak faham qadiyah, oh kena mengaji syakal pula. Syakal dia, akas dia, tanakut dia, nak bina mukadimah. Itu dia panggil, dia panggil sebagai Allahumma salli ala Muhammad. Mabadi at-tasdiq. Dia panggil mabadi at-tasdiq. Qadiyah-qadiyah tu tanakut, akas, syakal. Hal itu dipanggil mabadi. Baru permulaan untuk tasdiq. Kalau qiyas tu dah maqasidut tasdiq. Nak buat mabadi, mabadi tasdiq pula perlu kepada ta'rif, betul ke tak? Setiap istilah yang digunakan dalam qadiyah tu, setiap alam itu baru, alam tu menatang apa? Baru tu menatang apa? Tahu tak tu yang kan betul? Dia pergi kepada maqasidut tasawur. Dia panggil sebagai ta'rif. Kena tahu ta'rif. Macam mana nak buat ta'rif? Nak tahu ta'rif pula, nak tahu ta'rif pula, kena tahu lima benda ni. Jenis dia apa, nauk dia apa, afrad dia apa, apa dia arak khas, apa dia arak am. Dia panggil sebagai bagai apa? Mabadi'ut tasawur. Tu. Nak dapat qiyas derek semua sampai ni, maka kita kena mengaji daripada awal. Nak mengaji ni sebab apa daripada awal? Nak dapat qiyas je. Tapi punya payah. Itulah jalan dia. Okey. Tu. Habis. Kat mana orang? Okey, habis. Sikit lagi lah.
fikru, al-fikru. Wal fikru, dan bermula fikir itu, khabar, harakatun nafsi fil ma'qulati. Al-ma'qulati ini jamak bagi ma'qulun, al-ma'qulu, al-ma'qulani, al-ma'qulatu. Dan bermula fikir itu iaitu pergerakan nafsi, pergerakan apa nak panggil ya, harakatun nafsi, pergerakan diri ataupun pergerakan pergerakan diri, pergerakan itu harakatun nafsi, gerak bergerak. Proses proses pemikiran tu, pergerakan proses pemikiran tu, harakatun nafsi fil ma'qulati, pada segala perkara yang boleh difikir. Okey, dia bagi mukabil dia, wa harakatuha, dan bermula istinahlah tu, wa harakatuha harakatun nafsi, dan bermula pergerakan nafsun, pergerakan nafah ataupun proses pemikiran itu, fil mahsusasi, fil mahsusati, pada perkara-perkara yang mahsus, perkara-perkara yang boleh dicerak panca indera, kita duk terbayang dalam akal, tu dia panggil takhilun, dia panggil khayal. Okey, terang sikit. Dia ada tiga, satu al-fikru, satu al-hadasu, satu apa tadi, satu at-takhil. Okey, al-fikru fikirlah, al-hadasu dia panggil perasaan ataupun dia panggil intuisi, depan dalam bahasa, atau dia panggil apa nama orang sendiri tak ingat nak sebut, tak sebut. Ha, perasaan lah, perasaan. lagi satu dia panggil hawas ataupun dia panggil takhil, silap, dia panggil takhil. Takhil ni khayal, takhil ni khayal. Baik, al-fikru dia kata harakatun nafsi fil ma'qulat, bergeraknya suatu tu di dalam kepala tu, okey, fil ma'qulati, pada perkara-perkara yang boleh difikir, ai qasdan. Kena tafsir ai qasdan, yakni qasad untuk bergerakkan, untuk menggerakkan minda untuk berfikir perkara yang boleh difikir, tu dia panggil fikru, bil qasdi, kena qasad. Kalau bila qasdin, dia akan jadi hadas. Dia berfikir juga, berfikir juga, tapi dalam keadaan, dalam keadaan tidak ada qasad nak fikir pun, tapi duk fikir. Ha, tu dia panggil al-hadasu, perasan saja. Mana an-naimu, orang yang tidur, an-nisyan, orang yang lupa. Orang yang lupa, dia fikir juga tapi tak ada qasad, tak ada qasad nak fikir apa, nak fikir apa tau, tapi dia duk lupa, nak fikir sesuatu, nak nak ingatkan sesuatu, tapi tak tahu yang nak fikir tu fikir apa. Dia tak ada qasad nak fikir apa. Dia tak ada qasad nak tuju ke arah benda yang nak difikir. Tu. Kalau al-fikru ialah qasad untuk tuju perkara yang difikir, perkara yang ma'qulat sahaja, perkara yang ma'qulat sahaja, perkara yang boleh difikir sahaja. 2 per 3 kali 5 per 1 kali 6 per 7 sama dengan berapa? Dia fikir. Qasad dah fikir, qasad nak fikir, mana jawapannya? Jawapannya apa? Fikir al-fikru. Tu, tu beza al-fikru dengan al-hadasu. Al-hadasu bila qasdin, al-fikru qasdin, bi qasdin. Kalau at-takhil, dia fikir juga tapi fikir perkara-perkara yang boleh dicerak baca indera. Contoh apa dia? Dia fikir duduk termenung pasal gajah. Menung pasal gajah, gajah, gajah. Gajah tu boleh sentuh tak? Boleh cerak dengan macam indera yang lima tak? Boleh. Tu dia panggil takhil. Saya saja fikir Laila Majnun ke. Aduh, fikir awet dia. Ha, tu takhil dia panggil. Tu takhil. Bukan nak buat keputusan. Kalau fikir nak buat keputusan, tu fikir. Yang ni dia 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 sedang membayangkan benda yang boleh dicerak oleh macam indera, tapi duduk dalam kepala otak, mewujud fi zihin. Fikir. Tu dia panggil takhil. Dia panggil takhi, dia panggil khoya. Dia panggil apa? Khoya. Okey. Jadi apa dia mahsusat harakat tuha fil nafs, fil mahsusat, apa dia mahsusat? Mahsusat lima, iaitu al-basar, al-basar lil mubsirat, untuk perkara-perkara yang boleh dilihat. Apa dia? Al-alwan, al-alwan, iaitu warna sahaja. Mata kita ni sebenarnya fungsi dia untuk tengok warna ya. Bukan nak tengok apa sangat. Memang ada barang, tapi warna barang-barang tu mesti nak tengok. Al-alwan khusus. Adapun Allah Ta'ala, la, bukan setara mubusirat, bahwa bal mawjudat, bukan setara setakat warna, bahkan dia tengok suara.
Sebab suara tu mewujud. Kita tak ada tengok suara. Kalau as-sam'u, pendengaran, itu masmu'at. Ay, al-aswat faqat. Perkara yang bunyi saja. Kemudian rasa, pekecak lidah, apa dia? Dia punya nak rasa apa? At-tu'um la nihayatalha. At-tu'um la nihayatalha. Sebab ada kata qil lidah kita ini boleh cerap 9 rasa. Tapi kalau sahih kata tak, bukan 9 rasa ni, kita kumpul habis semua ni, kata at-tu'um la nihayatalha. Semua jenis rasa yang tak ada kesudahan. Nak rasa lebih daripada 9 boleh. Cuma kita tak rasa lagi. Okey. Apa tadi? Pendengaran, penglihatan, rasa, ni. Kulit. Pesentuh kita boleh rasa padah, sejuk, suam dan sebagainya. Lagi apa ya? Hidung. Hidung yang kelima akhir sekali. Hidung untuk bau benda sahaja. Itu mahsusat. Itu dia mahsusat. Okay. Hak tu dia panggil mahsusat. Tu. Al-mahsusat iaitu kullu ma nudrikuhu bil hawasil khamsi. Kullu ma nudrikuhu, setiap barang yang kita boleh dapat, nudrikuhu bil hawasil khamsi, dengan panca indera yang lima. Wal arbabu wallahu ta'ala ala wa alam. Jumpa pula insya-Allah pada esok hari ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin, wassalatu wassalamu ala syarafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidina ilma wa razuqna fahma, Allahumma zidina ilma wa razuqna fahma, Allahumma zidina ilma wa razuqna fahma. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahirrabbilalamin.